الله Jadi sebenarnya Salman Al-Farisi ni dia nak gitar belakang Nabi tu ada tak? Khatamun Nubuwah, Nanda tu. Kau besar telur pati tu. Nabi tahu dia nak tengok. Nabi SAW pun sahaja wak jatuh. Ridak dia. Muka kola dia luah. Nabi pun tunjuk. Kenapa? Bukan tunjuklah Nabi longgar tu. Kenapa? Jadi dia kata betul dah. Ni Muhammad SAW. Hak Nabi akhir zaman, hak aku kena bersama dia. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi syrah li sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana zidna ilma wa razuqna fahmah. اللهم أصلح ذات بيننا وبين قلوبنا وحدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن للكسيس للمسلمين مسلمات رحمكم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله segala puji kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang beri kita kesihatan, yang memberi kita kesempatan untuk berada dalam majlis ilmu pada malam ini. Jadi insyaAllah kita menyambung pengajian kita daripada kitab Asy-Syama'ilul Muhammadiyah, iaitu pada bab berkaitan dengan solat duha Nabi SAW. Dan kita berada pada hadis yang terakhir, iaitu hadis 282. Sebelum daripada itu, kita baca beberapa hadis berkaitan dengan solat duha Nabi. Antaranya jumlah rakaat yang baginda sallallahu alaihi wasallam lakukan. Ada dua, ada empat, ada lapan. Ada dua, ada empat, ada lapan. Jadi terpulang kepada kita nak pilih dua, empat, lapan berdasarkan kesempatan yang kita ada. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam juga semayang sebelum masuk waktu zawal ataupun waktu larangan semayang sebelum daripada waktu zuhur. Nabi buat dua rakaat. Dan hadis yang kedua tu 82, Ali bin Abu Talib, Ali bin Abi Talib melaporkan annahu kana yusalli qabla az-zuhri arba'an wa dzakara anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalliha 'inda adh-dhawal wa yamuddu fiha. Hadis ini sama dengan hadis 281, iaitu berkaitan dengan solat dua rakaat sebelum masuk waktu larangan, iaitu waktu zawal. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendirikan solat sunat 4 rakaat sebelum solat zuhur. Sebelum solat zuhur. Ali bin Abi Talib karamallahu wajhah menjelaskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat itu selepas matahari tergerincir dan baginda memanjangkan bacaan dalam solatnya. Hadis ini bertaraf hasan dilaporkan oleh Abu Salamah Yahya bin Khalaf daripada Umar bin Ali Al-Muqaddami, daripada Mis'ar bin Khidam, daripada Abu Ishaq, daripada Asim bin Damrah, yang bersumber daripada Ali bin Abi Thalib. Jadi ini bentuk semaya duha. Jadi kesimpulan kita boleh buat ahli jemaah, duha ni bermula bila sampai bila? Bermula selepas mana selesai daripada waktu isyrak. Kita kira balik isyrak kita. Ni 58. Ni 58 waktu isyrak, jangan semaya masa ni 58. Tu waktu larangan semaya. Dia tambah 15 minit. Dia sebenarnya 12 hingga 15 minit berdasarkan kiraan sudut. Jadi total tambah 15 minit. Nak suruh yakin. Daripada 0.58 tambah 15 minit jadi berapa? 7. 7 suku lah. 7 suku tu start boleh dah semayang duha. Kemudian pergi dah sehingga waktu akhir dia 15 minit sebelum daripada 20 minit lah sebelum masuk zuhur. Sebab 20 minit sebelum zuhur tu kita panggil zawal, waktu larangan. Nah. Jadi kalau tuan-tuan semaya selepas pada waktu isyrak tambah 15 minit tu kita panggil solat awabin, setengah panggil solat sunat isyrak. Sama ada awabin, isyrak, dua-dua nama ni sebenarnya terkumpul di bawah satu nama yang besar, iaitu duha. Jadi kalau tuan-tuan nak sebut solat sunatul duha pun boleh, sunatul isyrak pun boleh. Sebab setengah hari dia jadi pening. Dia kata, dok, ni kita semaya isyrak.
ya isyrak, tapi waktu tu waktu duha. Jadi nak pakai niat duha pun boleh. Jadi kalau orang semaya isyrak ataupun awabi ni dikira juga semaya awal waktu duha. Tapi kalau kita cerita pula dari segi hadis-hadis Nabi, bila waktu duha paling afdal? Kalau kita kira je tuan-tuan, kira pada segi masa lebih kurang, anda sebut lebih kurang 10 hingga pukul 11. Sebab ada satu hadis Nabi kata, bila mana unta tu dia bangun daripada tempat yang dia biasa duduk di atas pada pasir tu dia bangun, waktu tu adalah waktu afdal untuk solat sunat duha. Kerana menunjukkan keadaan itu sudah panas bila mana unta bangun tu. Jadi 10 hingga 11 lebih kurang lah. Nah. Tapi balik pada kepahaman kita bahawasanya duha ni dia semai sunat, dia pilih eh. Tetapi jangan jadi ke anak, bukan kata salah orang melakukan duha ni rutin, bagus. Tetapi jangan sampai rutin tu mengganggu kerja kita, bidai tugas kita, hak asal, hak hakiki, nak cari rezeki tu. Nah, macam anak sebut banyak kali dah kan, kerja di kaunter layar pelanggan, tapi nak juga duhanya. Nah, lepas tu boh dia lari dia, boh dia marah, boh dia tak boleh semaya duha. Dia kata boh dia tidak islami. Siapa tidak islami? Dia tidak islami. Nah, sebab hijau jaga kaunter tu amanah. Amanah tu lagi besar daripada hak sunat tu. Nah. Bagi mazhab Maliki, sebagaimana anda sebut hari tu, Maliki ni dia kira semaya sunat duha ni adalah gantian bagi orang hak tak ada semaya qiyamul lail. Ada pada dalam mazhab Syafi'i kita dak, dia kira sunat hak suku. Ha, maknanya sunat muakkad yang ditekankan, yang digalakkan. Ha, tu beza. Ha. Tapi kalau orang Syiah ke apa, dia tak ada duha-duha ni tu teh. Dia bab-bab semaya sunat ni dia kita sebut Syiah ni, maknanya hak anda tengok dah, anda tengok dan anda tahu Syiah dia tak ada semaya sunat. Termasuk juga terawih dia tak galak. Dia ada terawih dia tapi dia tak galak. Iran lah kalau kita tengok Iran. Lalu ni kalau kita sebut Iran sekali dengan Iraq dia lah. Muka Iraq pun pok dia ambil habis dah. Nah, Syria pun Syiah. Kita tengok pada isu masa kini tuan-tuan berkaitan dengan isu Palestin asalnya, tapi sudah teralih kepada isu serangan terhadap Israel dah. Kita kata satu perkembangan yang baguslah bagi kita orang Islam, kita rasa macam ada terpela sikit bahagia-bahagia, kita rasa nak balas denda kepada Yahudi tu, kena atas batas hidung Yahudi lah. Lalu ni kita tengok dengan ada serangan daripada Iran. Sebelum daripada ni kita baca juga dari kitab kita ni Asy-Syama'ilul Muhammadiyah berkaitan dengan seorang sahabat Nabi SAW. Pak memang asal betul-betul daripada orang Parsi. Iran ni Parsi lah tuan-tuan. Nah, Iran Parsi. Supo ya. Kita sebut Parsi pun ya, Iran. Kita baca dulu dalam bab Khatamun Nubuwah. Nanda kenabian itu. Sahabat Nabi nama Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Anda nak ayat bahasanya hari jemaah sekalian, kita tidak tolak Syiah ni 100%. Hak tentu kita tolak 100% berakidah lah. Kalau dia mari nak bicara kira orang kita, kita tengok juga. Sebab Syiah ni rekod dia memang rekod, kita kata rekod putar belik sikit lah. Tapi kalau kita tengok cerita Salman Al-Farisi, anda tak setuh hak hadis dia jumpa dengan Nabi SAW tu dah. Anda setuh hak sebelum pada tu. Rintitan daripada tu lah hak dia jumpa dengan Nabi tu. Ada bab Khatamun Nubuwah. Dia ni Salman Al-Farisi ni daripada zaman kanak-kanak sehingga zaman awal muda dia. Dia seorang hak kritis dalam agama. Dia bila nak beragama, dia akan kaji betul-betul, dia tengok tepat kodok dengan kehendak diri dia, naluri dia. Hak nak kebaikan, hak nak tengok agama tu sempurna, hak nak tengok agama tu ada nilai-nilai keadilan kemanusiaan. Dia nak tengok situ. Jadi dia ikut beberapa tok guru, tok guru, tok guru besar-besar belakang. Antara tok guru awal dia boleh ikut hari tu dalam sirah dia adalah seorang tok guru Nasrani. Dia daripada Majusi, orang Parsi.
dia beragama Majusi. Kalau dalam buku, buku canggih, buku kita kata buku sains, dia sebut Zarostus. Dari agama Zarostus, maknanya agama Majusi, sembah matahari. Lebih kurang dengan Shinto Jepun tu, sembah matahari juga. Nah. Jadi selepas mana habis Tok Guru Majusi ni, dia apa? Tanya-tanya orang, orang kata ada seorang Tok Guru Nasrani ni, agama Kristian, di Syam. Mereka boleh ikut dia. Dia memang bagus, segi alim, segi warak, apa semua, segi berilmu. Jadi dia pun mengembara siapa ke Syam. Jumpalah dengan Tok Guru besar ni. Tok Guru agama Nasrani, agama Kristian. Selepas mana dia bersama dengan Tok Guru ni apa semua, Tok Guru ni pun terima dia sebagai anak murid. Dia pun selalu bincang agama apa semua. Cuma dia kata Tok Guru ni tak boleh pakai kerja. Dia buat kesimpulan awal, tak boleh pakai kerja, bagi lipat saja. Tok Guru dia, orang kata Tok Guru Nasrani ni, suruh orang ramai untuk sedekah, untuk bui duit, bui harta gapo atas nama agama kononnya. Tetapi dia ambil harta, ambil mah apa semua, macam-macam harta daripada masyarakat ni, dia sipir dari rumah dia. Sebab apa? Sebab Salman Al-Farisi nak boleh alik pada rumah dia, dia tahu. Siapa dia tahu tempat sipir mana harta tu. Dia kata tak boleh pakai Tok Guru ni. Mana pada hari kematian Tok Guru dia tu, bila mana Tok Guru dia mati, orang lain mari tu kat, ha, weh lah kehormatan, tanda saya, tanda sedih apa semua. Dia kata tak, kita tak perlu bersedih atas kematian ni orang ni. Ni orang ni jahat ni, dia kata. Ani manusia ada nilai-nilai kemanusiaan tu. Sebab dia rasa tertipu. Dia kata tak, banyak mana harta puak-puak mumbui ni kepada kononnya untuk agama ni, untuk agama Nasrani hok dia duk jajak-jajak tu rupanya. Mun tahu tak, dia guna untuk kepentingan dia. Dia ada sipir di rumah dia, aku boleh tunjuk. Tapi mana pun gege kata, mungkin anak murid dia hok paling rapat dengan dia. Apa muka cik gitu. Dia kata ada, aku tahu rahsia dia. Mai. Dia tunjuk duduk mana apa semua harta tu waktu ubik balik. Kemudian akhir sekali Tok Guru dia tu mati dalam keadaan terhina. Yang salik kau puak ni dah ada kena rejam. Mati. Nah, terhina mati dia. Kemudian dia pun pindah cari Tok Guru, Tok Guru, Tok Guru lain. Siapalah Tok Guru akhir sekali dia jumpa daripada Nasrani ni. Agama Kristian, dia kata akhir ada satu manusia. Hak tinggal di antara, hak muakit jumpa dia, dia berada di antara Mekah dengan Madinah. Daripada dia ada beberapa tanda kenabian, iaitu pertama sekali dia tidak menerima sedekah, dia menerima hadiah sahaja, dan ada tanda kenabian pada belakangnya. Kita belajar dah dulu hak tanda kenabian, kita panggil khatamun nubuah. Ramai orang tukar khatamun nubuah ni. Dia ingat khatamun nubuah ada tulis nama, ada tulis ada petok-petok hak tepek di kereta tu. Itu bukan khatamun nubuah, ana tak tahu tu nama ke apa, ada nama dia ana mari sebut. Dia khatamun nubuah ni dia sama besar dengan telur burung pati. Ada dekat belakang Nabi. Dia ada benjolan di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada bulu-bulu sikit. Tu khatamun nubuah. Nah. Jadi akhir sekali ceritanya, dia jadi hamba Salman Al-Farisi, daripada orang kaya jadi hamba kerana nak kepada agama ni. Tuai dia seorang Yahudi. Tuai dia suruh dia jaga apa ladang kurma, dari riwayat hadis dalam kitab Syama'il Muhammadiyah ni. Dua kali dia kerja dengan Nabi. Dia kupu-kupu buah-buah hak mana, dia minta daripada tuai dia masa sikit nak tubik daripada ladang ni, nak kerja dengan seseorang. Dia kata jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila jumpa Nabi, dia pun ambil kurma dia, dia wih. Ani dia kata, ya Rasulullah, ni kurma aku ni, aku sedekah kepadamu. Nabi tak ambil. Dia pun kata, ada dosa tanda. Alulu dosa tanda. Jadi dia pun ambil, dia pun wih kepada sahabat-sahabat Nabi yang lain. Dia pun ambil makan. Beberapa masa kemudian, dia pun ambil lagi kurma, dia pergi jumpa dengan Nabi dalam keadaan Nabi bersama dengan beberapa sahabat besar tengah bincang satu masalah. Dia pergi celah, dia kata, ya Rasulullah, ambillah, ni aku hadiah kepadamu. Bila hadiah, Nabi kata, aku terima hadiah. Nabi makan, Nabi bagi dengan sahabat apa semua. Jadi dia pun pergi belakang Nabi.
sahaja pergi pusing ke belakang Nabi dalam keadaan Nabi pakai serbet, kita panggil ridak. Nah, Nabi letak serbet, baju Nabi dia punya collar dia tu luah. Nah, luah. Jadi sebenarnya Salman Al-Farisi ni dia nak gitar belakang Nabi tu ada tak? Khatamun Nubuwah, nanda tu. Kau besar tu lepas tu. Nabi tahu dia nak tengok. Nabi SAW pun sahaja wak jatuh ridak dia, muka collar dia luah. Nabi pun tunjuk, kenapa? Bukan tunjuklah Nabi longgar tu, kenapa? Jadi dia kata betul dah, ni Muhammad SAW. Hak Nabi akhir zaman, hak aku kena bersama dia. Jadi Salman Al-Farisi ni, moral of the story tu, tuan-tuan nak cerita, dia orang Parsi, dia orang Syiah, dia orang Parsi, berbangsa kita wayak dah ni, pokok Iran, pokok Uzbek, pokok apa ni, Iraq, apa semualah. Sebab Parsi ni dia luah. Kalau dia jumpa dengan kebaikan, mana dia jumpa dengan Islam, dia pun baik juga. Dia akan jadi baik. Jadi kalau merujuk, kalau tuan-tuan nak suruh cerita anak ni, nak we satu gambar eh, bahasanya dengan Syiah, kita tak boleh nak kompromi dalam soal akidah tu, memang kita sepakat dah. Tapi kalau dari segi perjuangan, kalau ada bahagia-bahagia dia, dia boleh serang Israel lah ni, memang kita suka. Sebab tu ada dalam beberapa video, kata tu tengok YouTube, tengok Facebook dia, perempuan Arab kan, tengok dia punya roket dia tu lalu lah, tepuk tangan tu, berjoget lah demo ni, pupuk Mesir, pupuk Jordan, tengok. Sebelum ni daripada bulan 4 hari tu, daripada Iran lancar beberapa peluru berpandu dia, nama dia Al-Shahab. Nah, tak ada apa, naik ya pom, demo ni berdi. Bukan kata Iron of Dome di Israel tu, ni pupuk Jordan apa semua ni, bawah telunjuk Amerika ni, lancar peluru pemintas dia panggil. Jadi pom, tak ada, tak ada nak siapa di Israel. Tapi kali ni tak ada tu. Ni sengih saja berlaku tengok. Jadi rakyat tepuk tangan, sukanya kehancuran Israel. Jumlah serangan tu lebih daripada 200 peluru berpandu. Kalau ikut dawai daripada Iran, ni hak anda baca dari internet, tu ada internet PPH tadi, Amerika punya kerja berlaku. Tak tahu lah dialog dia buat ke kita baca ni. Lebih daripada 200 sasaran tu, lebih pada 200 sasaran tu, 99% tepat kena pada tepat yang dia tuju. Kali ikut kenyataan daripada Israel awal-awal itu, dia kata dok kena di bukit, kena di padang, kena di padang pasir. Israel ni pagi lagi dia memang putar les semua. Tapi kita tengok beberapa video tu, nampak bangunan pun ada kok terbakar. Jadi sini tuan-tuan, kita nak banding dengan negara paling kaya atas muka bumi, antaranya kita kata Arab Saudi, UAE. Hak ada duit, hak ada minyak berbilion-bilion ton ni, setakat ni tak berani lagi nak jatuh soft peluru pun di Israel tu, tak berani tuan-tuan, takut kat Amerika belakang. Tapi tengok tiba-tiba hak Syiah ni, hak kita tak setuju angin dari segi akidah ni, celah-celah tu dia pergi bela juga sikit. Mungkin kita kata dia ada juga perasaan dendam nak marah tu, dah lah apa ni, Presiden Hamas deh, Haniyeh tu mati di Iran tu tu, kena bom, memang panah hati lah kita deh. Mahmud Haniyeh tu mati di Iran, kena bom dalam hotel Presiden Palestin tu. Memang kita kata terpalik dah dia dengan macam jahat benar lah. Jadi ada bahagia-bahagia keburukan. Kadang-kadang Allah Subhanahu Wa Taala ni dia utus seorang manusia hok bukan daripada agama kita untuk membela agama kita, betul. Kita kena akur tu. Zaman Nabi lagi bukti tu ada. Nabi sallallahu alaihi wasallam nak berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Beberapa sahabat ikut Nabi ni. Sahabat-sahabat ni pening belaka sebenarnya. Bari-bari tak biasa berlaku nak lalu kok mana gapo, mari-mari Suraqah bin Malik. Dia kata tak apa, mari aku tolong. Nah, lepas tu Nabi upah pula orang lain pula. Ni popok kapi kurih berlaku ni. Nabi upah pula orang lain, anda lupa dah nama dia ke apa, untuk penghapus jejak ni. Jadi Nabi jalan sampai satu tempat dia pergi hapus.
Sebab dia tahu pokok kafir Mekah ni dia ada suatu ilmu, dia boleh kesel jejak manusia ataupun jejak kuda, tahi kuda ataupun tuan-tuan dia boleh tahu tahi kuda Madinah ataupun tahi kuda Mekah. Nah. Jadi nak mengelak daripada pokok ni mari sekat Nabi dah bunuh Nabi, dia tolong. Sedekah pokok ni bukan Islam. Jadi balik pada cerita sana tuan-tuan. Kalau ahli Ana lah, Ana sokong serangan tu. Pada poi kata apa ni, memberi ancaman lebih besar kepada Islam. Mana Islam lepas ni terancam lah. Mungkin barat akan tengok Islam makin mengganah. Sebab dia akan buh dalam sobaku ya. Ahli sunnah wal jemaah dengan syiah ni. Orang kafir ni dia buh sobaku ya. Dia tak tahu si ahli sunnah ke. Dia tak tahu syiah ke. Dia nampak pakai serba, pakai jubah. Dia kira Islam dia lah. Dia berdiri, dia berdiri belakang. Jadi kita mungkin jadi sasaran. Tapi hebat tuan-tuan Iran. Leh, negara, antara negara yang kena sekata ekonomi paling lama atas muka bumi ni. Selain daripada selatan Amerika, kita negara apa? Cuba. Leh, Cuba tu lama dah lah. Dulu Qatar di apa ni, negara teluk. Apa ni, sebelum Oman apa? Qatar. Qatar ke? Qatar tak silap ni. Negara Arab kalau kata dia kena sekata ekonomi, dia tak bimbang. Ni kalau Iran tu eh, dia masalah Iran. Sumber kewangan dia tak kuat. Di Qatar tu, ana lupa tahun berapa ada sesei apa ni sekata ekonomi daripada Amerika. Presiden dia kata, Presiden Qatar kata, kalau kata dunia, Amerika lah dunia, nak buat sekata kepada Qatar ni, 30 tahun pun negara kami tak akan lumpuh, dia kata Qatar sendiri kan, presiden dia. Sebab kami menjana kepada satu dunia 30 ribu lebih trilion, 3 ribu lebih apa ni, trilion bukan billion maknanya 30 ribu lebih orang berbangsa Qatar yang ada atas muka bumi ni adalah trilion jutawe-jutawe hok kaya. Dia kata pada dengan demoni atas duit sikit-sikit sorang negara kami boleh hidup eh. Leh, Amerika gawu pada tu tak lawe. Lah kali tarik balik. Tapi Iran ni banyak tahu. Tengok dia boleh buat teknologi peluru berpandu dia. Kalau hok dulu hok boleh 4 hari tu tu hok awal-awal dia seri, apa ni Israel serang Gaza apa semua tu. Beberapa peluru berpandu daripada Iran tak dia masuk Israel. Masuk pun jatuh, masuk pun jatuh. Sebab ada beberapa pengkalan Amerika di negara-negara Arab, terutama Jordan dan juga Mesir. Jadi dia pada lacar pada situ, pem, netuk, tak ada masuk. Eh. Tapi hok sekali ni boleh masuk. Hok Asyahab boleh pak, itu nama dia Asyahab tu tu. Jarak antara Iran nak pergi sampai ke sempadan Israel ni 1,500 km lebih kurang. 1,500 km ni kalau kita betul mana tu tu. Kalau Perlis pergi ke Johor, anda rasalah lebih kurang 800. Kalau kita pergi ke Kuala Lumpur, 400 lebih dah. Dia makbul 800 km. Daripada Perlis pergi ke Johor. Mana kalau 800, pergi balik, 1,600 dia. Atak tu, tu ngona-ngona. Hak ni kira oleh atas ni, hak ni straight lah. Deh. Okay. 1,500 km daripada Iran nak masuk ke ruang udara di Israel 1,500 km dengan menggunakan peluru Asyahab boleh pak dulu, dia ambil masa selama 8 minit. Oh, laju 8 minit deh. Kita kalau naik motor 8 minit 1,500 km bukan setakat kocar bojen, putus kepala. Neh. Tengok-tengok mati ya tapi. Tak nyawa tak ada. 8 minit tu teh 1,500 km. Tapi tak berjaya nak masuk ruang udara pun. Canggihnya. Popok kapir punya kerja. Tetapi sekali ni tu tu, hot ni. Hot 2-3 hari ni. Kita tahu. Seminggu dah ada. Ha. Iran, dia dah membangunkan lama dah teknologi ni. Dia guna pakar untuk kali ni. Nama dia Al-Fatah. Peluru berpandu Al-Fatah. 1,500 km, hot dulu 8 minit. Tu tahu dah, Al-Fatah ni dia boleh pergi kelajuan dia. Daripada ruang udara Iran masuk terus kepada boleh sampai Tel Aviv. Hanya kelajuan 1 minit. Boleh bayar? Tak masuk akal dah. 1 minit. Tuan-tuan boleh tengok illustration dia dalam YouTube. Ada satu channel, anda lupa dah channel Mak Saleh.
dia kaji-kaji, dia kata apa yang boleh serai juga. Rupanya bila dia lancar di di apa ni, di Iran ni, Al-Fattah ni, dia bukan super Al-Shahab, Al-Shahab dia naik, pun dia tu dia naik gitu. Hak ni style dia, dia naik atas. Dia pun turun daripada atas. Bila dia naik atas, dia guna tenaga kuat dah, dia turun tu memang turun dengan laju lah. Satu minit tu tu. Jarak hak boleh sampai di Tel Aviv tu 90 saat. Satu minit 90 saat dia, 90 saat. Bermakna masuk ruang udara satu minit. Nak sampai sasaran di Tel Aviv 90 saat. Kalau 90 saat ni, kita buat gapo 90 saat? Eh? Seminit buat gapo? Dah. Minum ais botol ni, gluk gluk gluk, pum, kena dah. Nak bayar lagu mana? Bapa ya jadi, peluru-peluru pandu banyak-banyak tetap nak pitah. Sebab kelajuan. Eh? Speed dia tetap. Iron of Dome di di Israel tu teknologi dia cukup canggih. Dia dia ada beberapa misil hak kita kata high end, hak middle range, hak panjang, hak pendek. Tak ada tuan-tuan. Sebab tu teknologi AI hak ada di Israel. Iron Dome tu AI dah cerdik. AI ni anak-anak royak pepaya tuan-tuan, dia singkatan bahasa Melayu kita, kita boleh royak. Dia artificial intelligence. Apa? Maknanya dia satu benda. Contoh macam peti sejuk rumah tuan-tuan. Nah, peti sejuk tu alat elektrik, tapi dia boleh, alat elektrik tu dia boleh jimat api ke apa, kita panggil dia inverter. Nah. Setengah-setengah barang elektrik lain dia panggil teknologi nano. Dia ni canggih daripada tu, dia panggil AI. Jadi seolah-olah barang tu dia pandai sendiri dah. Contoh kalau kamera dia ambil gambar apa-apa, dia rasa okey sesuai, dia boleh berhenti, dia berhenti sendiri. Kita nak kata apa? Canggihlah AI ni. Cerdik. Seolah-olah dia ada otak pula atas mesin tu. Anda lupa teknologi yang Iran buat tu, dia tak guna AI, dia guna lagi canggih pada AI. Trichronology, tak silap. Ada nama TRY. Anda pun tak ada nak Google habis. Sebab artikel tu bagus, Mak Sadah tu tulis. Memang dia telus lah sebab dia jurnalis. Anda baca-baca, oh hebat. Teknologi Iran ni. Jadi bila mana pemintas, peluru berpandu pemintas ni nak mari, nak skat dia, dia akan menambah kelajuan dia sendiri. Hak Iran ni. Adalah saat ni 90 saat dah. Kalau ada pemintas mari, dia lagi speed lagi. Jadi kawan ni tak boleh nak ambak. Tuan-tuan, kalau satu minit kita tekan tak ni, kalau tekan tak tu pun 3 saat dah ada rugi. Tu payah dia nak naik, nak dia ambak tu tak ada. 200 peluru berpandu Al-Fattah, 99% kena disasar. Kalau ikut kenyataan Iran baru ni, satu kejayaan besar lah. Lepas tu kita boleh kata kita setuju dengan dia, kita boleh sokong yang padu benda tu. Nak cari negara-negara kaya raya ni tu tu eh, daripada negara Islam kita, daripada negara Sunni kita, ada sunnah wajah. Oh, anda kata sebuah negara pun tak ada. Pemimpin-pemimpin negara-negara sunnah ni, terutama pokok kaya Arab ni pun tak berani tuan-tuan dari persenjataan nak lawan dengan Israel. Tapi kita tak nafi, walaupun kita senjata tak lawan dia, terutamanya pokok Arab sana, kalau bak duit tuan-tuan, bantuan kemanusiaan, keuangan, support dari segi ekonomi, support segi moral, memang lebih daripada orang lain. Kita berasa macam kita Malaysia ni naik target dah dia. Banyak mana kita atas makanan, tuan-tuan tak sekecek. Kalau kita tu ujung kuku lah. Nak banding dengan pokok jutawan, pokok raja-raja daripada Saudi. Negara Gaza tu berapa kali dah hancur. Duit mari daripada pokok ni boleh buat balik, naik. Hancur pula. Yang ni tuan-tuan, Palestin ni, isu Palestin ni isu setahun dah. Tuan-tuan duduk leno, duduk tak tahu apa dia. Setahun dah, rakyat Palestin hidup merana, hari-hari bom. Kita pun tak tahu populasi hak hidup lah ni berapa ribu orang, berapa kerak orang. Dan kita minta jawab Allah subhanahu daripada Allah subhanahu wa ta'ala, na'udzubillah daripada perang jahat pokok kapi ni. Mungkin dia nak tuju pada kita ke lepas ni, kerana dia nak kira kita ni pakat sobaku dengan Iran. Lama dia kata Malaysia ni kita nak wis butir peluru sikit dia,
nampak berdebel sangat dia, dia pun atas peluru dia. Kita tak ada peluru, gapa nak lawan tu tu. Dia tu sedap agak. Dia ni Allah ni, peperangan tu tu, tak semestinya askar turun, mari tembok sore-sore. Dia pada gunung atas ni sebutir mari wi. Kita nak pergi sebutir pun tak ada. Kapal selai kita pun tak ada tu tu. Selai pak sudah kapal selai kita. Nih. Kita nak debel ke apa dia? Malaysia kita. Inilah isu dunia tu tu. Kalau kita tengok, macam mana sebut, perakhirah kita pun orang ganggu. Orang kapi ganggu. Cina kapi boleh ganggu. Cina tanah besar. Siapa masuk habis lah. Siapa ke perakhirah kita, dia kata hak dia. Kalau di Filipin tu tu tu, kapal marine tu, berseset dengan kapal marine Cina ni. Dia tolok. Tapi kita tak berani. Setakat tiup wisi gitu ya. Filipina tu nampaklah dia tolok-tolok. Dia geser, dia lawai juga. Tapi anak herai, apa dia tak berani kaca? Perairan Singapura dengan perairan Indonesia. Sedekat dalam yang dia nak tuntuk, dia kata bahawa pelan dia tu, pelan perairan dia tu termasuk juga. Indonesia di Batam belakang daripada Singapura. Tapi dia tak berani buat. Sebab apa? Kemungkinan besar. Dia takut dengan Indonesia. Sebab pengaruh teknologi Indonesia ada segi ketenteraan ni besar nak banding dengan kita. Indonesia tu tu tak silap anak lah lebih daripada 10 butir kapal selam. Kita apa butir? Tak tahu ada. Tu pun skandal beribu pasal kapal selam. Tak sudah sasa siapa keluar ni. Ni kita minta Allah Subhanahu Wa Taala jaga kita. Isu ni isu besar. Kalau kita tak ambil kesedaran yang berkaitan dengan saudara kita di Palestin, anda rasa bahagia, maknanya bahagia iman kita tu pun tergugah juga tu. Sikit sebanyak. Sebahagia iman kita, kerana cinta kepada saudara kita ni sebahagia daripada iman. Sebahagia daripada iman. Mencintai saudara seagama kita ni. Kita baca satu hadis hafiz sekali oleh jemaah berkaitan dengan bab 42, iaitu babu ma jaa fi salati tatawwu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil bait, iaitu solat sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di rumah. Nabi semaya lagu mana di rumah. Abdullah bin Sa'ad berkata, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anis salati fi bait was salatu fil masjid, qala qad tara ma aqraba baiti min al masjid, fali an usalliya fi baiti ahabbu ilayya min an usalliya fil masjid illa an takuna salatan maktubah. Ini Nabi sebut, aku bertanya kepada Rasulullah SAW mengenai solat sunat di rumah dan di masjid. Tuan-tuan lah ni, kita nak semayang sunat, awak cerita duha saat ni, tu di masjid ke di rumah? Ada satu masjid, dia buat solat duha, program solat duha di masjid, tapi bukan di Kelantan lah. Ya, bagaimana? Mudah ya tuan-tuan. Kita boleh kata benda tu tidak menepati sunnah, bukan cara dia lah tu. Semaya sunat ni silakan di rumah belaka. Kecuali semaya sunat qabliyah ba'diyah. Semaya sunat tahiyyatul masjid. Waktu memang di sini, di masjid. Rasulullah SAW menjawab, kamu dapat melihat betapa dekatnya rumahku dengan masjid. Sungguh aku lebih suka solat di rumah daripada di masjid. Kecuali jikalau solat fardu. Solat fardu. Tentu, di masjid. Solat sunat tempat dia di rumah. Kecuali yang saya sebut tadi, rawatib, mu'akad ataupun ghairu mu'akad, yang kita sebut qabliyah ba'diyah, kerana kita main dari segi masa. Sebab lah ni ada okay, timing 10 minit selepas azan apa semua. Jadi kita kena get ready 2 rakaat, kemudian kita semayah lalu. Kalau tak ada peraturan tu, tuan-tuan boleh semayah rumah. Tetapi kalau tuan-tuan nak buat gini, contoh qabliyah nak buat di masjid, ba'diyah isyak nanti tuan-tuan kata tak siap habis semayang atau imam, zikir-zikir wirid, doa, kawan nak semayang rumah pun boleh. Sebab ba'diyah ataupun qabliyah sebenarnya dia tak terikat dengan tepat, dia terikat dari segi masa. Kalau ba'diyah isyak, dia masa panjang, siapa rapat sebelum azan subuh. Tuan-tuan kata apalah, nak tidur dulu. Saat ni nak balik rumah, koyak nak semayang rumah. Siapa rumah letih, tak apa tidur dulu, nak bangun pagi esok deh semayang sebelum subuh. Boleh dua rakaat. Takut-takut bangun, berasa letih pula, dah lah kali tak semayang. Sebab apa kita nak sebenarnya, nak ambak rawatib, mu'akad, wairu mu'akad, apa semua ni. Kalau kata qabliyah ba'diyah,
Gapa dia kelebihan orang semaya dua rakaat sebelum dengan dua rakaat selepas solat fardu ni tuan-tuan? Nabi kata gapa? Buniyalahu baitan fil jannah. Allah Subhanahu wa taala hakik bina bagi orang yang jaga semaya qobliyah dengan ba'diyah ni sebuah rumah di syurga. Allah hakik bina kepada kita. Dahlah kita tak ada rumah atas muka bumi ni. Nah. Ada tanah pula kecil nak buat rumah tak apa. Jadi ingat, ada cita-cita nak rumah di syurga, semaya qobliyah dengan ba'diyah rawatib muakkad. Nah, wallahu. Ini insya-Allah kita jumpa pada minggu hadapan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الصلاة والسلام على رسول وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل جمعنا هذا جمع المرحوم تفرقنا من بعد تفرق معصومة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وعذاب النار صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين سبحان الله وبحمده